Kalau korang malas nak cukupkan nutrisi masa bulan puasa ni, korang standby lah hadap masa kecut biar padan muka. Bulan puasa ni badan memang cepat penat geng. Betul saya cakap, masa kita ni pun senang rasa lemah kalau tak cukup nutrisi. So, kenalah cukupkan nutrisi melalui real food ataupun suplemen. Bila guna suplemen yang betul, korang boleh ada muscle growth, maintain energetic dan ada good recovery sepanjang bulan Ramadan ni. Jom saya share suplemen apa yang wajib ada masa puasa. Pertama, protein. Protein ni wajib kena ada kalau korang nak cukupkan protein intake. Boleh konsum masa sahur, berbuka atau lepas workout. Nak prepare pun tak susah mana pun. Sangat-sangat senang dan cepat. Bancuh, shake, lepas tu minum. Settle. Kedua, creatine. Creatine pula bantu boost extra energy, strength dan endurance masa workout. Even berpuasa, creatine simpan air dalam otot supaya rasa lebih kuat dan boleh maintain tahan lama sepanjang training. Ambil sebelum gym, confirm power. Tapi untuk yang workout malam lah, yang workout petang sebelum berbuka, boleh je konsum masa berbuka tu nanti. Ketiga, BCAA plus glutamine. Dua ni sangat-sangat penting untuk elak muscle breakdown dan kurangkan muscle fatigue. Bila recovery muscle kita padu, muscle growth kita pun automatik akan jadi better juga. Tapi kalau korang tak nak pening kepala, semua suplemen yang saya sebut tadi ada je disediakan dalam satu bag. Maknanya, dia combine semua tu sekali dalam satu. Nak tahu apa dia? Yes, inilah dia geng. HeartMath. Sangat-sangat lengkap dan semua dah ada dalam satu serving. Protein dia tinggi, kalori pun tinggi. Setiap ada creatine, BCAA dengan glutamin. Untuk yang suka beli satu, dapat macam-macam benefit. Memang inilah yang sesuai gila dengan korang. Lebih mudah, betul tak kan? So guys, apa-apa pun fokus dekat solid food korang betul-betul. Cukupkan nutrisi hari-hari, pergi gym dan workout macam biasa. Okay? Confirm, raya nanti korang terpaling handsome bila pakai baju Melayu pulang bintang. Fit First untuk Malaysia.